Baik, kita bersama di segmen motivasi kewangan ya. Semoga akan memberikan sedikit sebanyak nasihat kepada bis kita. Maklum sajalah kadang-kadang bila kita ni menyimpan ni, ia satu cabaran yang cukup payah untuk kita ni tangani. Biasanya kita ni dapat menyimpan sebagai contohlah Amin dapat 10,000. Dapat disimpan 10,000. Tapi bila keluar terpaksa menggunakan RM10. RM10 sahaja tiba-tiba mengalir macam air. Habis. RM10 habis. Jadi kami bawakan kepada Audah bagaimana cara untuk kita ni melindungi simpanan kita agar ianya akan kekal juga sedemikian rupa dan lebih baik untuk bertambah bersama dengan pakar kewangan kita iaitu Puan Hafizah Osili. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Apa khabar hari ini? Baik. Alhamdulillah. Ya, tadi kalau dilihat keadaan cuaca di luar turunan sedikit hujan lah ya. Mendung rasanya. Jadi semoga kewangan kita ni dah mendung macam mana Puan. Ya. Itu yang diharapkan. Ya, itulah adanya Puan Hafizah akan menyinari lagi kembali kewangan kita. Puan, bagaimana seterusnya? Okey. So, pada pagi ini saya ulaskan mengenai bagaimana untuk melindungi simpanan anda lah. Pasalnya kebiasaan kita ni bergantung kepada satu perbankan saja. Okey. So di sini kita ni menerima gaji, menyimpan duit juga. Kali berbelanja pun menggunakan satu akaun ni saja. Ya, jadi betul. banyak risiko kalau kita ni membuat sedemikianlah. Memang jadi satu lazim untuk kita ni sebenarnya Puan untuk mendapat satu bank saja kerana dikhawatiri katanya ini sekarang ada charge interest lagi, ada bank lain lagi, lepas satu payah lagi bukan mengeluarkan usin, memasukkan usinnya. Dan juga kadang-kadangnya kan apa juga kadang-kadangnya kena cas saja kunya dan masuk-masukkannya. Mungkin itu masalah-masalah itu yang hadir Puan. Ya, itu adalah salah satu risiko macam masalah yang orang macam para penonton mungkin menghadapi sekarang ininya malasku. Malaskunya akan menyimpan-nyimpan sana sini itu. Tapi disebabkan macam itu kan risikonya adalah simpanan kita ini tidak pernah bertambah. Sama kalau kita ni buat satu saja, cara kita ni susah menjejakkan perbelanjaan bulanan kita ni. Sebab sekarang kalau kita ni macam saya sarankan, maybe pakai apps untuk men-track perbelanjaan ya. Payah so, betul. Dari dirilah benarnya. Yang ini pasal yang ini cara-caranya tu macam bukan saja tu ya untuk melindungi bukan dari orang luar sahaja, sama juga untuk dari ketani, lindungi dari ketani. Pasal kalau waktu kan kalau ketani simpan arah satu akaun ni, ketani dah tahu berapa banyak peratus simpanan ketani di dalam itu yang dah boleh dipakacau, berapa yang patut ketani masukkan tiap bulan. Jadi ketani masih mesti men-track juga. Kalau berbelanja, ini adalah salah satu yang membuatkan ketani berbelanja lebih daripada bajet yang ditentukan. Sebab macam, ada masih duit di dalam ni, aku pakailah, hanya pakai macam mana tu. So simpanan itu terkacau, and then orang kadang-kadangnya, aku simpan-simpan duit, tidak pernah bertambah. Wah, kenapa tu? So, ini adalah salah satulah risiko-risiko jika ketani membuatkan dalam satu perbankan itu saja. Jadi pelbagai banyak risiko yang akan dihadapi, tapi mungkin saya sendiri juga atau mungkin Muammar dan juga penonton Rampai Pagi ingin mengetahui macam mana cara penyelesaiannya tu dengan risiko yang ada. Okey, cara penyelesaiannya ada dua. Okey, kalau macam ndak mau perbankan yang lain lah, buat dua akaun. Okey, so itu satu. Yang kedua, memiliki perbankan yang lain lah. Mempunyai pasal ia kira untuk tertentulah simpanan kah, untuk belanjaan kah, apa yang tertentulah. Berapa banyak minimum akaun yang disyorkan untuk banyak akaun ini? Adakah minimum dua akaun ataupun dua bank? Ya, minimum penanya dua lah, dua atau tiga.
Depending lah, tapi 2 lah paling bisa. Jadi satu untuk menyimpan, satu berbelanja ataupun tempat menerima Perbelanjaan, gaji menerima lah. gaji, sana jual perbelanjaan. Tapi menyimpan tempat lain Tempat jatuh. lain, ya. Jadi lain account lah. Kalau anu tu, kalau account samalah, lain lah. Pasal ada certain perbankan memang kalau ketani sekiranya ni ketani mau satu perbankan saja, aku nak mau banyak lahnya. Aku buat 2 account lahnya. Satu untuk perbelanjaan, satu untuk simpanan. Kadang-kadang diorang ada memberi juga ATM card juga untuk 2 different account kan tu. So dari sana at least macam orang menyimpan itu internally sajalah. Baik, tadi pun ada menyentuh tentang 2 atau 3. Kalau 2 memang sudah kita ketahui. 3 ini bagaimana? Mengapa ia perlu 3? Satu, menerima gaji. Kedua, mungkin menyimpan. Ketiga? Okey. Kenapa ketiga adalah, kan sekarang ni ketani dah ada lagi macam orang keluar negara sudah apa tu ini, and then banyakkannya macam orang ramai takut untuk memiliki credit card. Betul. Jadi ini ada solusi penyelesaian yang dapat dibuat. Simpanan ini hanya untuk masa ketani gunakan masa belayar supaya indah terkacau. Dah ada 2 akaun ini dapat dilindungi lah. Baik, ada lagi persoalan Puan ya. Ada beberapa perbankan ataupun bank memberikan servis virtual account. Adakah ia dikategorikan sebagai satu akaun ataupun 2 akaun yang berbeza? Itu boleh dikategorikan dengan 2 akaun. Tapi berhati-hatilah dengan virtual account ini sebab ketani menggunakan teknologi and then nombor ini yang di luar. Jadi kalau ketani simpanan di dalam itu mungkin boleh kena assess dari kalau orang ingin mengambil duit macam tahu pasal ia punya details apa memang ketani use untuk kalau membalim-balim belah kiranya tempat Shopee, Lazada and all that lah. Platform yang macam ni kan ketani mesti pakai nombornya apa tu kan. Jadi nombor itu sudah terdedah. Jadi kalau ketani kan menyimpan simpanan ke sana payah juga. Kalau ketani kan buat satu perbelanjaan akaun perbelanjaan ndak salah juga. Tapi ditakuti ada loophole. Macam ketani simpan untuk perbelanjaan kali tiba-tiba macam ketani kan mentransfer ke apa kan tu kalau arah sana sini tapi kenapa macam bocor itulah kalau any virtual account or virtual card ni saya sarankan menggunakan mentransfer sekali semasa kan menggunakan saja. Jadi ia tidak disarankan untuk membuat jadi one of the account lah. Baik, ada lagi satu soalan. Mungkin ada penonton kita ni nya itu tu bahayanya bank tu nya. Ada sahaja tu yang kan diingaukannya. Aku biasa aku simpan di bawah bantalnya. Macam mana Puan? Di bawah bantal indah salah, tapi ada risiko juga. Kecurian satu. Yang kedua kalau kebakaran. Kebakaran ketani pikir menyelamatkan diri. Kalau macam benda ni biasanya kena simpan dalam safe deposit kan kan di bawah baratnya orang. Jadi boleh juga kalau akan menyimpan tidak semualah dalam bank semua arahan saja. Jadi ada keselamatannya. Keselamatan ada. Atu juga pasal macam memang banyaklah nya takut ku mendengarnya bank-bank sekarang ni apa tu ini. Tapi macam bagi saya okeylah kalau ada different perbankan atau jadi ketani boleh membuat nyorang ani simpan sini satu untuk gaji kan. Kali yang kedua ada memiliki 2 perbankan ini pun kira advantage lah untuk ketani sebab kalau ada apa-apa terjadi perbankan satu ketani masih boleh akses ada perbankan. Kira macam itulah
Salah satunya juga. Dan juga Puan, masa ini ada yang jenis yang buri sebenarnya. Duit-duit ratunya ia nemu kacau, jadi ditukarnya jadi emas. Jadi itu macam mana tu Puan? Kalau itu indah salah juga. Kalau kan membuat macam itu, disimpannya jadi emas kan apa. Ya. Tapi ditakuti masa ia akan mencairkan atau inanulah English liquidify, menjadikan balik semula ke cash. Harganya tu indah yang dimahui. Pasal memang harga emas ni naik dan turun juga. Sekarang ni memang macam naik kan apa. Tapi ditakuti semasa ia berguna darurat, ia paksa menjual harga yang murah daripada yang dibeli. Itulah. Especially kalau berguna setahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun lah minimum. Anda disarankan menukar ke ke emas sebab kita ni need accessibility itu juga. Masa kita ni dah tahu macam bila kita ni berguna duit. Sebab itulah disarankan mesti ada simpanan kecemasan. Yang ni emas ni adalah sebagai satu aset. Macam itulah. Itu pun baru saya tahulah mengenai tersebut. Itulah yang menariknya dengan adanya pakar-pakar kita bawakan bersama Auda mengenai dengan motivasi kewangan ini memang menyentuh tentang bahaya dan juga bagaimana cara untuk melindunginya. Bagi Auda yang ingin mengetahui lebih lanjut, pastikan Auda untuk mengikuti di Rampai Pagi ya. Auda ikuti di laman Facebook RTV News. Di sana insya-Allah rakan kita ni yang akan terus merakam akan video-video ataupun juga secara langsung ini kepada BIS kita. Jadi pastikan untuk BIS kita berada di saluran yang tepat untuk mengelakkan daripada perkara-perkara yang tidak diingini ya. Baik, untuk soalan seterusnya, tadi Puan ada menyentuh mengenai dengan luar negara Fifah. Jadi macam mana ni Puan? Jika sekiranya kita ni berada di luar negara, apakah cadangan untuk melindungi diri dan juga harta benda kita? Okay, so sebagai langkah berjaga-jagalah. Jadi di sini selalunya macam mana kita akan melindungi akaun di Ketani yang di Brunei masa kita ni di luar. Salah satunya adalah memiliki kredit Ketani. Okay, sebabnya ia indah charge terus ke akaun Ketani. Debit card ia charge terus ke arah akaun Ketani. Jadi kalau Ketani kan membuat sebarang macam untuk menstop durang apa tu kan, durang memang deduct dari duit Ketani bah. Tapi kalau dari credit card ia macam kira nyurang sebelum ia touch ke arah akaun Ketani, ia floating untuk 2 hari untuk approve transactionnya. So itu dapat Ketani macam nyorang kalau ada sebarang nyorang yang di syak scam kah apakah, ia boleh Ketani telefon ke bank, dah aku buat transaksi ni apa. And then sometimes kan kalau Ketani di luar negara, telefon Ketani tu SIM cardnya bukan SIM card Brunei. Ya, betul. So Ketani anda dapat menerima message kan tak? Betul. Jadi salah satunya adalah kalau boleh jika kita ni ada dual SIM card lah misalnya. And then Ketani set yang message itu to be Brunei line, bukan yang untuk yang masa Ketani di luar negara. Call sama message itu dibuatkan Brunei line, data tu saja kita ni boleh buat untuk negara tu lah. Sebab kalau ni apa-apa yang kena nyorang, pasal durang sekarang ni scammer ni penipuannya ni makin nyorang payahkan catch up. Betul. Kita ni dah tahu. Sometimes durang ambil the scanner pasal PayWave tu kan. Betul. Anu saja terlanggar saja kali rupanya charge ke account tani apa. So dari sana Ketani akan mendapat nyorang immediate action lah. Durang will beritahu ada kita membuat ani. So dapat Ketani telefon durang terus. Boleh Ketani telefon menggunakan nombor telefon sana lah. Baik, teruslah ya, terus. Untuk mencegah daripada perkara-perkara tersebut. Dan juga untuk seterusnya Fifah.
Ya, dan juga mungkin boleh kongsikan ya Puan, kalau sekiranya lah tadi terdapat banyak bank, sekiranya mungkin 4 ke 5 bank perbankan lah, mungkin akan ada saranan Puan bagi mereka yang membuka banyak bank, itu macam mana tu? Okay, so kalau bagi mereka yang ingin membuat banyak bank ni kan, Jua, boleh, tapi jangan terlampau banyak. Ni orang ketahui kenapa you mau simpan, macam okay, boleh macam satu tu tempat gaji, gaji dan perbelanjaan tu boleh dalam satu perbankan. And then yang lain kalau akan melihat membuat dua simpanan, macam satu untuk simpanan kecemasan, satu untuk simpanan belayarnya. So kalau ia belayar, ia pakai simpanan ani saja. Pasal so atu mesti ketani mengetahui apa fungsi-fungsi perbankan tersebut. Pasal macam Muammar sebut tadi lah, payahkan keep tracknya. Sekarang ada nyorang fees yang ani tiba-tiba dormant dia, anda dapat dia tu. So jadi ketani mesti tahu satu apa kegunaan setiap perbankan itu ataupun akaun yang akan dibukakan. Sama yang kedua adalah kalau ketani buat ketani mesti disiplin lah membuat tabiat. Menyimpan atau mula-mula memang payah, tapi sudah setahun ketani biasakan macam biasa, indah terasa. So jadi tabiat ketani untuk menyimpan, dan baru tak ketani nampak, oh simpanan ketani yang untuk belayaran ni ganya yang aku akan pakainya. Macam sekiranya kan ketani sekarang ni macam ke negara jiran, Miri ataupun KK kan tu. So ketani boleh gunakan simpanan untuk belayar itu saja. Indah terkacau dengan perbelanjaan ketani harian sama yang di Brunei lah apa. Baik, bila menyentuh tentang pertukaran wang ini, Puan, bagaimana jika adakah juga bagus juga rasanya kalau seseorang itu ia menyimpan bukan dari bukan currency ataupun tukaran wang Brunei, tapi terus saja ditukarkannya kepada wang berkenaan, kepada negara berkenaan, supaya ia mudah katanya duit ini akan terkacau. Adakah juga itu cara yang berkesan? Boleh, tapi ketani tidak tahu sampai ketani datang ke negara tu, eventually ketani pun akan terpakai juga ketani just in case macam apa-apa terjadi ke apa kecemasan, macam mungkin duit yang ketani pegang tu indah sebanyak yang ketani predict lah untuk pakai. Jadi sebab itu memang ketani selalu bawa sana kemari kan. So kalau ada dedicated perbankan untuk atu lagi bisa lah nyorang, supaya yang lain macam yang ada yang pakai di Brunei apa tu keselamatan lah nyorang. Itu boleh disimpan di Brunei. Betul. Baik, untuk akhirnya Puan, ya, kita sudah pun hampir di penghujung ya wawancara kita, segmen kita. Bagaimana jika sekiranya ada yang ingin bertanya ataupun ada persoalan untuk menghubungi pihak Puan, bagaimana? Cara-cara menghubungi kami adalah email address kami iaitu askfpab@outlook.com, ataupun laman sosial kami Facebook FPAB, ataupun di Instagram FPAB_BN. Bolehlah menghubungi di sana kalau akan bertanya mengenai pasal kewangan bis kita lah. Baik, seperti yang dijelaskan di Kajian TV Auda juga ya, yang berkesempatan untuk mencari ataupun menggambar, silalah ya menggambar akan butiran berkenaan. Ya. Itu mengenai laman sesawang dan yang dikongsikan daripada Puan Hafizah sendiri ya, mengenai bagaimana untuk melindungi simpanan anda. Alhamdulillah ya. Semoga dengan perkongsian tadi mungkin kita ni pun juga ni Muammar ingin mengetahui dengan lanjut, sudah pun tahu tips-tips dan juga advice daripada Puan Hafizah macam mana menyimpan duit simpanan kita ni dibagi-bagikan rupanya. InsyaAllah nasihat Puan tersebut akan kami guna pakai lah Puan ya. Baik, kita ucapkan terima kasih sekali lagi kita kepada Puan Hafizah Rosli kerana berkesudian bersama menyentuh mengenai dengan macam mana untuk ketani melindungi simpanan kita. Sekali lagi insyaAllah bersama lagi ya.